Komuniti di bawah Ernie Chan. Dalam bawah ti Ernie Chan, I ada dua cabang. Wealth Academy, Wellness Store. Bawah Wealth Academy, saya boleh ada, saya panggil brand extension, product extension. Wealth Store, saya sekarang boleh, apa produk yang ada berkenaan dengan menolong you lebih sihat, saya boleh jual. Sebab Ernie Chan punya image adalah untuk orang menjadi kaya dan menjadi lebih sihat. You faham? So, ikan lah, detox product lah, beauty product lah, semua yang boleh produk yang tolong you jadi lebih sihat, lebih kaya, saya jual. Semua yang boleh ajar you cari lebih banyak wang, kita akan buat. So, lain kali, bukan saya saja, ia akan ada cikgu-cikgu yang lain. Sifu-sifu yang lain yang ajar you cari wang dalam benda-benda yang berlainan. So, kita buat jenama. And semua jenama ini di bawah Ernie Chan.